Nick Omar menang halangan keraguan. Sah Ustaz Nick Omar, anak kedua almarhum Nick Abdul Aziz, akan bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Cempaka pada Pilihan Raya Umum ke-14 yang diadakan pada 9 Mei 2018. Penyertaan Nick Omar ini menamatkan tanda tanya mengenai kecenderungan politik beliau. Nick Omar yang selama ini tidak bergiat dalam parti politik dilihat lebih mesra amanah berbanding dengan PAS. Beberapa kali beliau menasihati PAS agar bekerjasama dengan Pakatan Harapan jika ingin menjatuhkan UMNO Barisan Nasional. Namun seruan beliau itu ibarat mencurah air ke daun keladi. Pada 15 April lalu, Sinar Harian melaporkan bahawa Nick Omar tidak bertanding kerana menghormati ibunya, Tuan Sabariah Tuan Ishak, yang tidak memberi kebenaran kepadanya berjuang dalam bidang politik. Semua bergantung kepada bonda. Selagi bonda tak izin, bonda minta tidak terlibat, kita kena terima. Bonda melihat mungkin kerana berlaku pertembungan, katanya seperti dipetik Sinar Harian. Dalam satu sidang media, Pengerusi Pakatan Harapan Kelantan, Husam Musa, berkata beliau amat berpuas hati kerana legasi almarhum Tuan Guru Nick Aziz akan dapat diteruskan oleh anak beliau, Nick Omar. Beliau menegaskan cita-cita Pakatan Harapan bukan untuk diri mereka sendiri tetapi untuk generasi masa akan datang. Saya berpuas hati dan bergembira. Inilah cita-cita kita, ya. Cita-cita kami bukan untuk diri kami, ya. Cita-cita politik kami dan perjuangan kami selama ini bukan untuk diri masing-masing tetapi untuk satu idealisme perjuangan. Nick Omar akan menyinari kepimpinan Pakatan Harapan Kelantan, kata Husam. Jadi kita sangat bertuah rakyat Kelantan dapat satu tokoh baru yang akan menyinari kepimpinan negeri Kelantan pada masa-masa akan datang. Sementara itu, Nick Omar berkata beliau ingin meneruskan legasi ayahandanya dalam gerakan Islam dan politik dan kini bersedia memikul tanggungjawab yang berat itu. Yang keduanya, hamba duk tengok perjalanan ayah apabila dia terlibat dalam gerakan Islam melalui parti politik, kita rasa macam terlalu berat tanggungjawab tu. Jadi apabila ada peluang, ada pelawaan, jadi kita terpaksa fikir panjang. Tapi kita tidak boleh lari daripada pohon pada Allah Ta'ala, pilih jalan yang terbaik. Jadi ialah qadar Allah lah. Lebih kepada sama-sama ingin menyumbang kepada sebuah negara yang lebih baik. Katanya beliau tidak suka bergaduh, suka berkawan dengan semua orang dan tidak ada masalah jumpa dengan semua orang, tidak kira apa parti pun. Beliau percaya semua pihak mempunyai matlamat yang sama, ingin membawa Malaysia ke arah lebih baik. Tetapi masing-masing menggunakan kaedah yang berbeza. Yang penting semua hendak mencari keredaan Allah SWT. Fastabiqul khairat, iaitu berlumba-lumba mencari kebaikan, katanya. Kita dalam negara demokrasi, masing-masing kita nak menuju ke Mekah. Nak pergi Mekah belaka, cuma ada naik kapal terbang, ada naik kapal laut. Tapi semua nak menuju ke Mekah. Kita semua nak cari keredaan Allah Ta'ala, nak beri kebajikan. Sebagaimana ayat Al-Quran, fastabiqul khairat. Nick Omar menegaskan beliau tidak mengajak rakyat melawan Islam atau menggunakan kekerasan. Sebaliknya beliau mengajak rakyat berpegang pada Al-Quran dan menjunjung harapan demi mendapat kebajikan. Beliau akan terus memelihara hubungan Islamiahnya dengan orang PAS dan juga berbaik-baik dengan orang bukan Islam. Hubungan ukhuwah Islamiah itu yang asas. Jadi apabila kita jaga hubungan ukhuwah Islamiah, semua akan terjaga, termasuk dengan bukan Islam. Menurutnya, pendekatan yang dibawa oleh Pakatan Harapan mirip kepada perjuangan yang dibawa oleh almarhum Tuan Guru Nick Aziz. Walaupun beliau menghormati pendirian PAS, tetapi beliau percaya gabungan Pakatan Harapan ini yang memiliki kekuatan untuk melawan Barisan Nasional. Amat tengok secara peribadi, pendekatan yang dibawa oleh Pakatan Harapan ini adalah mengikut apa yang dibawa oleh Tok Guru, almarhum Tok Guru.
Amor hormat pendekatan yang dibawa oleh PAS sekarang ni, amor hormat Tok Guru Ajadi dan seluruh pimpinan PAS. Tapi di sudut strategi politik di Malaysia sekarang ni, kita tengok gabungan 4-4 parti utama ni, gabungan yang kuat. Bermula dengan Tun, bermula dengan Datuk Husam dan seluruh pimpinan Pakatan Harapan. Kita rasa mereka ni mampu untuk memberi sinar baru kepada rakyat Malaysia, insya-Allah. Justeru beliau mengajak rakyat Malaysia mengundi Pakatan Harapan yang menggunakan lambang keadilan demi kebajikan. Amo tak ajak rakyat lawan Islam. Amo ajak rakyat pegang Al-Quran. Amo tak ajak rakyat guna kekerasan. Amo ajak rakyat junjung harapan. Amo tak ajak rakyat pegang senapan. Amo ajak rakyat pegang kalah. Amo tak ajak rakyat pakuh orang. Amo ajak rakyat Malaysia umum khususnya pakuh Pakatan Harapan. Lambang keadilan demi kebajikan. Itu pernah Tok Guru sebut. Cuma amo sesuai dengan masa sekarang ni lah. Akhirnya saya mahu mati sebagai orang mukmin yang beriman, katanya. Kata-kata di hujung kenyataannya pada sidang media itu membawa maksud yang lebih luas, bahawa tindakan beliau bersama Pakatan Harapan itu tidak menjejaskan keimanannya, justeru tidak menjadi kafir bagi seseorang yang bertanding menentang PAS. Sudah tentu beliau melihat wujud kezaliman dan penyelewengan di setiap sudut. GST, penarikan subsidi barangan keperluan, pemberian dedak, skandal Satu Malaysia Development Berhad, Felda, MARA dan Tabung Haji. Kini beliau memilih untuk membantu pihak yang melawan semua kezaliman itu dan enggan menjadi tongkat UMNO Barisan Nasional. Rakyat menerima musibah akibat perancangan ekonomi kerajaan yang tidak berhemah serta kertiisan dan keculasan kewangan negara. Sebuah tamadun akan hancur apabila kebenaran itu dihalang menerusi undang-undang yang tidak masuk akal atau boleh dibeli dengan dedak. Jika Nik Omar mahu membantu untuk menunaikan keperluan rakyat atau menghapuskan kejahatan yang melampau, maka kita wajar menyokongnya. Nik Omar telah menang apabila berjaya melepasi halangan keraguan untuk melawan kezaliman. Kini pengundi Dewan Undangan Negeri Cempaka harus membantu beliau untuk terus mengalahkan halangan seterusnya demi mencapai kemenangan memusnahkan kezaliman itu. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.